bila disuruh untuk bertutur dalam bahasa Melayu, dia agak teragak-agak lah. Sebab cara pemikiran dia bahasa Inggeris kan Ini sepertinya mau propaganda, mau melayukan anak Melayu Singapura pulang ke rahim bahasanya ya. Bersama dengan Bang Hidayatullah, seorang musisi, seorang penyanyi, seorang penyair, dan entah apa lagi lah, banyak sekali yang banyak dia miliki. Penggerak seni teater. Saya ni ada masalah, saya tak duduk diam, semua saya nak buat. Jadi itulah datang punca masalah ni. Berarti kalau anda punya masalah, datanglah yang akan diselesaikan. Oke, kita kan tadi berbicara soal bahasa Melayu, keserumpunan kita, serumpunan atau tidak, ada seorang sepakat, tak sepakat, orang gaduh, tak bergaduh, orang kecoh, tak kecoh, itu sesuatu yang menjadi bagian dari dinamika warga di Asia Tenggara. Soal Melayu di Singapura, kami itu sebetulnya di Indonesia berpikir, Bang, Singapura itu sebetulnya masih ada Melayu atau tidak sih? Itu soalan yang baik sekali. Sebenarnya kami wujud. Kami wujud. Tentu saja, tapi Melayu kami agak berbeza sedikit sebab satu peraliran masa dan lagi satu pengaruh yang kita lalui waktu harian kita, waktu kita bergaul di sekolah, perkara-perkara yang kita konsum di TV, itu semua membentuk jati diri seorang remaja yang membesar di Singapura lah. Tapi kalau Melayu, nyata-nyata semua masih Melayu. Saya ada beberapa rakan yang agak muda. Percakapan Melayu dia agak kekok. Tapi masih saja dia selesa berhari raya, masih lagi dia selesa berbaju Melayu, berbaju kurung. Kekok tu dia hari-hari gunakan bahasa Inggeris dalam percakapan. Jadi bila disuruh untuk bertutur dalam bahasa Melayu, dia agak teragak-agak lah. Sebab cara pemikiran dia bahasa Inggeris kan seperti tadi kita dah sebut di bahagian pertama. Jadi kami ada, dan kalau boleh saya cakapkan, walaupun nombor yang jumlah yang kita ada warga Melayu di Singapura tu minoriti, tapi berapa persen kira-kira? Alamak, tak ingat lah. Tapi minoriti lah. Minoriti. Kalau di Singapura ada, tak silap saya, lebih dari 70% is bangsa Cina, 10% bahasa Melayu, 10% bangsa India, dan 10% others lah. Ini opinion saya lah, saya ingat saya. Nanti boleh cek sendiri lah. So macam sama gitu jumlah bangsa Melayu dengan India seakan di sana. Dan cuma kita ni lebih macam saya kata, satunya orang Melayu kita lebih suka keramaian, kita suka majlis-majlis kan, dan berkumpul. Jadi kita nampak macam kita lebih ramai. Dan cara berkumpul tu pun berbeza. Ada acara-acara sastra, ada acara-acara seni teater. Kalau waktu pasar Ramadan tu kan, anak cari Melayu Singapura semua kat sana. Pasar Ramadan penuh sesak sangat. Jadi kalau nak tanya ada ke tak ada, tentu saja ada. Cuma bukan mayoritas. Tetap minoritas. Tetap kita minoriti. Dan aktiviti yang kita lakukan pun, walaupun dia besar dan gah dalam kalangan minoriti, dia tetap tak sebesar dan gah di pandangan negara karena dia bukan mayoritas. Ya. Berarti Melayu masih ada. Kemudian pertanyaan selanjutnya, sastra Melayu Singapura apa kabar? Kabarnya baik-baik aja. Okay, sebenarnya saya ni
apa yang saya katakan itu semua adalah pandangan saya sendiri. Ya, oke bang. Bukan representasi untuk mewakili. Oke. Saya tak mewakilkan Singapura. Ya, apa kabar abang? Sebab kalau sastra di Singapura itu sebenarnya hidup aja. Cuma dia ada jurang antara yang penulis muda dan penulis yang mapan yang agak senior. Sebab yang senior tu waktu penulisan sastra tu sedang rancak, mereka bergabung dalam Asas 50. Dan juga sering saja Asas 50 tu termasuk Malaysia pun ada Asas 50 kan? Ada kan? Ya, jadi mereka bergaul secara sendiri. Jadi yang muda ni kadang-kadang rasa agak segan untuk berhubung. Ada di Menara Gadi. Ya, jurangnya jauh. Walaupun saya dengan yang senior ada jurang juga, walaupun lagi lebih dekat dengan yang muda, tapi tetap ada jurang juga. Jadi untuk saya agak sedih. Bukan pasal yang senior ataupun yang mapan tu tak mahu mendekati kita, tapi mereka tak kenal kita. Sebab kita tak muncul, kita tak wujudkan diri. Yang muda tidak tahu bagaimana cara memperkenalkan diri, yang tua tentu tidak kenal siapa. Iya. Jadi dia sama-sama kalau nak tanya siapa salah, dua-dua bersalah lah. Oke, seperti ada mencari hawa terlalu lama ya. Sekarang saya mau tanya, ada buku Kulihat Mekar dalam Belukar. Ini benda apa? Okey. Sebenarnya ini adalah sebuah terbitan zin. Oh, I see. Zin itu buletin. Dah ingat dah. Okey, itu sebenarnya adalah terbitan zin dari kolektif penulis-penulis muda yang saya kendalikan bersama dua lagi teman saya, Pak Fazil dan Aisyah Liana, di mana kami gabungkan penulis-penulis muda di Singapura dan untuk memberi peluang sama-sama belajar menulis dan mempertingkatkan lagi merancakkan lagi pergerakan sastra di Singapura. Sebab macam tadi saya sebutkan, jurangnya agak jauh kan. Jadi kalau kita tak sampai jurang tu, kita gerakkan inilah jembatannya. Inilah jembatannya. Ya, meja conteng lah. Kolektifnya adalah meja conteng. Ya, dan ini terbitan pertama yang Kulihat Mekar dalam Belukar sebenarnya adalah tajuk yang diberi oleh Pak Fazil yang membawa pelambangan tentang, walaupun dalam Singapura ni ramai yang rata-rata rasa macam belukar Melayu-Melayu, budak-budak belia ni sebab tak faham bahasa Melayu dan sebagainya. Tapi ada saja yang mekar dalam belukar ni kan. Dan ramai juga sebenarnya, kalau boleh saya sentuh sedikit tentang pergerakan seni dikir barat di Singapura. Seni dikir barat ni sebenarnya berasal dari seni Malaysia kan. Tapi kita dah adaptasikan dan pinjam seni itu dan kita matarbatkan dengan cara kita tersendiri. Sekarang sudah mula ada lebih dari 50-60 kumpulan yang aktif kan. Dan rata-rata ini semuanya belia. Jadi kalau orang nak kata dalam Singapura belia ni semua belukar, kira bak semak saja kan. Tak, mustahil. Sebab tiap kali pertandingan di Dikir Barat sekurang-kurangnya 1000 belia yang ada datang hadir. Benar. Ya, ramai kan. Jadi ada pertandingan sekolah. Kalau pertandingan sekolah tu sampai sudah disiap. Boleh tahan lah macam konsep Nur Halijah tu. Iya, di Singapura susah cari orang. Iya, datang majlis. Itu sebab saya dulu ada sekarang saya ada satu kawan yang tidak melibatkan diri dalam seni Dikir Barat. Okey, ataupun seni apa-apa. Dia ada cakap satu, kalau kat Singapura ni jalan capak satu batu mesti kena satu orang kena budak Dikir Barat. Sebab pendedahan kepada seni itu amat luas. Walaupun ada yang tak pernah melibatkan diri dalam Dikir Barat ataupun tarian ataupun kompang, tapi mereka tetap, saya pasti tetap akan kenal sekurang-kurangnya satu. Ini sepertinya propaganda memelayukan anak Melayu Singapura pulang ke rahim bahasanya ya. Okey, sebenarnya tema Kulihat Mekar dalam Belukar ni, fokus kita adalah bahasa Melayu. Sebab yang dibincangkan adalah belia Singapura tidak fasih berbahasa Melayu.
Jadi kita bentangkan, ya betul, ada belukar, tapi ada juga yang sedang mekar. Bagaimana kalau kita bikin taman bunga dalam belukar itu? Gitu. Ya itu adalah proses kami sebenarnya. Kita mau buatlah taman bunga. Pelan-pelan dia boleh dikerjasamakan lah untuk jadikan perkara ni tidak. Sebab saya rasa ya, bila kita sebut tentang perspektif ini dia agak negatif. Macam orang Melayu Singapura tak tahu bahasa Melayu, orang Melayu Singapura tak tahu bahasa Melayu. Apa salahnya kalau kita sebut orang Melayu Singapura ada seberapa saja yang faham bahasa Melayu? Pandangan tu berbeza. I see. Positivity dia. Kan bila kita cakap ada ramai penulis Melayu Singapura. Kalau daripada kita nak bandingkan ramai Melayu Singapura tak boleh bahasa Melayu. Kan perspektifnya berbeza. Jadi di sini kami cuba, kalau tadi Roy cakap propaganda, dia bukan propaganda lah. Dia lebih kepada menggalakkan positive mindset, pemikiran yang lebih positif, yang lebih optimis. Sebab saya rasa pendekatan dengan belia ni perlu mengambil pendekatan yang positif, yang optimis. Jangan selalu mengutuk kegelapan. Ya, jangan selalu mengecam, bahasa sini kecam, jangan selalu mengutuk. Sebab kalau tak sedar, cara kutuk ni sebenarnya adalah cara-cara yang menjauhkan mereka sebenarnya. Betul. Macam contoh, kalau mereka berbahasa Melayu, habis mereka bercakap salah, lepas tu kita gelak ketahukan mereka, atau maki-maki. Tapi kalau mereka berbual bahasa Inggeris, kita tetap apresiasi. Kita apresiasi walaupun dia salah. Dia cuba. Kenapa? Jadi dia mula lebih dekat dengan bahasa Inggeris daripada bahasa Melayu. Kan? Jadi pemikiran kena ubah pandangan kita. Jadi kuliah mekar dalam belukar adalah satu usaha untuk martabatkan bahasa Melayu Singapura, dan juga kita bincang tentang apa yang benar-benar terjadilah realitinya dalam masyarakat Melayu belia Singapura. Ada coretan, artikel, esei, komik, sajak, petikan seni kata di Barat dan macam-macam.